Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Yang saya hormati Tuan Imam, Tuan Bilal, Tuan pengurusi ahli jawatan kuasa Masjid Kampung Parik Kasih serta ahli jawatan kuasanya, tuan-tuan haji, tuan-tuan ahli jamaah yang saya hormati sekalian. Sebelum kita teruskan bicara kita pada malam ini, marilah kita sama-sama baca Ummul Kitab. Mudah-mudahan dan semoga majlis ilmu kita pada malam ini dalam keredaan, lindungan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala, kita masih lagi diketemukan, dan pada pertemuan kali ini kita telah berada di 11 Muharram. Maknanya kita telah melewati bulan Muharram ini 10 hari yang lepas, dan pada siang tadi adalah hari yang ke-10, di mana disebutkan 10 hari bulan Muharram itu yang disebut sebagai Ashura, dari hari Ashura. Sebab Ashura ini dipetik daripada perkataan perkiraan asyara. Asyaratun. Asyaratun itu maknanya 10. Hari yang ke-10. Dan hari yang ke-10 itulah disebut hari Ashura. Dan hari Ashura dalam bulan Muharram ini adalah hari yang istimewa bagi bulan Muharram. Kalau bulan Ramadan, hari istimewanya yaitu pada, ataupun hari kebesarannya yaitu pada malam Lailatul Qadar, bermula dari malam yang ke-21 hinggalah ke-30. Dan bulan Zulhijjah itu pada hari Nahar dan hari-hari Tasyrik. Kita sekarang ini pada bulan Muharram, yaitu kebesarannya ialah bulan pada hari yang ke-10 bulan Muharram, ataupun disebut sebagai Ashura. Kita telah paham dan sangat sinonim dengan hari Ashura ini, kerana setiap tahun diulang-ulang perkataan Ashura, dan setiap tahun kita melalui bulan Muharram ini. Kita tinggalkanlah cerita-cerita zaman dulu tentang bulan Muharram ini. Kalau orang-orang kita, orang Jawa kita cakap bulan Sura iki akeh molone. Banyak perkara-perkara yang perlu kita hati-hati dalam melakukan sesuatu perkara. Itu pendapat orang dulu-dulu. Sehingga kan kita sewaktu kecilnya pun
terikut-ikut dan percaya dengan apa yang diucapkan, apa yang diperkatakan oleh orang tua-tua. Tetapi sebenarnya bulan Muharram ini adalah bulan pertama dalam bulan hijrah. Setelah Khalifah Sayyidina Umar yang menetapkan awal bulannya itu yaitu bulan Muharram, mengambil sempena hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari kota Mekah hingga ke Madinah. Kota Mekah ke Madinah. Dan hijrah Rasulullah SAW ini bukan kehendak Rasulullah sahaja, bukan suka-suka dia nak berhijrah, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala yang memerintahkan, berkendakkan Nabi Muhammad SAW itu pindah dulu sementara, kerana kota Mekah pada ketika itu dalam keadaan yang sangat tidak aman dan tidak tentram, dengan keadaan ramai antara orang-orang musyrikin yang menentang Rasulullah SAW ketika mengembangkan agama Allah. Sebab itulah, oleh kerana penindasan-penindasan yang dilakukan oleh kaum musyrikin Mekah pada ketika itu, yang membahayakan kepada Nabi Muhammad SAW, bukan saja Nabi, bahkan para sahabat. Para sahabat itu pun terancam dengan kejahilan orang musyrikin. Maka Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan Rasulullah SAW, kamu pindah dulu ke Madinah sementara. Nanti akan datang balik lagi dan tawan. Begitulah. Maka Rasulullah SAW pun dengan sahabat-sahabatnya berpindahlah ke kota Madinah. Yang jauhnya, jarak jauhnya itu kita pun tak dapat nak pastikan berapa ratus ribu kilometer gitulah. Jauh, memang jauh. Kalau perjalanan unta dah lebih kurang 2 minggu baru sampai. Berbeza kalau sekarang ini kita lebuh raya, zaman sekarang Mekah ke Madinah pun naik bas saja dah, tak terasa jauh. Sekejap. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, maka mengingati dan kelebihan bulan Muharram ini, yaitu bukanlah bulan-bulan yang sembarangan. Bulan Muharram ini bukan calang-calang bulan, yaitu bulan yang satu bulan kebesaran. Bagi Allah, sebab sehingga disebutkan sebagai bulan Allah. Maka perkataan Muharram itu sendiri dari segi bahasa maknanya diharamkan. Apa maksud diharamkan? Maksud diharamkan ni, bulan Muharram ini diharamkan oleh Allah Ta'ala untuk berperang. Padahal perang itu adalah satu tuntutan. Perang itu atau jihad itu adalah satu tuntutan. Tapi pada bulan tersebut diharamkan berperang. Ada 4 bulan. 4 bulan yang dihormati, yaitu Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Ini yang berhimpun. Yang berhimpun. Dan ada 1 bulan yang bercerai daripada himpunan tersebut, yaitu bulan Rajab. Bulan Rajab ini kedudukannya antara bulan Jamadil Akhir dengan bulan Sa'ban. Dan 4 bulan inilah diharamkan, dilarang untuk berjihad. Padahal jihad itu adalah satu tuntutan. Jihad aja tak boleh, apatah lagi jahat. Jihad tak boleh, apatah lagi jahat. Jadi Allah Ta'ala melarang pada bulan tersebut. Sebagaimana dalam Al-Quran yang disebut
dalam surah apa ni? Yang berbunyi inna iddatas syuhuri indallahi hisna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum zalikad dinul qayyim fala tazlimu fihin anfusakum, yang artinya sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah ialah 12 bulan, yakni yang telah ditetapkan dalam kitab Allah semasa ia menciptakan langit dan bumi. Ialah agama dan ianya agama yang betul, lurus, maka janganlah kamu menginyayainya. Jangan kita menginyayai bulan-bulan ini. Sebab itu kita Allah Ta'ala melarang supaya jangan berperang, jangan bergaduh. Walaupun peperangan pada zaman Rasulullah SAW itu ialah peperangan kerana menegakkan agama, berperang kerana memerangi orang-orang kafir pun dilarang oleh Allah SWT. Apatah lagi kalau kita melakukan yang jahat, yang tak baik, maka Allah Ta'ala sangat melarang. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, sepanjang bulan Muharram ini, daripada awal hingga yang ke 10 hari ini, yaitu ada kebesarannya pada hari yang ke-10. Kerana apa? Kerana hari yang ke-10 ataupun hari Ashura itu banyak peristiwa-peristiwa yang berlaku. Dan kebanyakannya Nabi-Nabi ada berkaitan dengan bulan Muharram ini. Bulan Muharram ini. Banyak berlakunya Nabi-Nabi dapat kelepasan, dapat keampunan daripada Allah SWT pada hari yang ke-10. Contohnya seperti Nabi Adam. Nabi Adam, kita tahu Nabi Adam itu adalah Nabi manusia yang mula-mula Allah Ta'ala jadikan. Dan itu adalah permulaan manusia. Apabila Allah Ta'ala menjadikan Nabi Adam, maka Allah Ta'ala tempatkan Nabi Adam itu dalam surga. Allah Ta'ala tempatkan Nabi Adam dalam surga. Mula-mula berseorangan, lepas itu Allah Ta'ala tahu Adam itu seorang, maka dijadikanlah Hawa sebagai peneman dan sebagai istri. Dikawinkanlah Nabi Adam dengan Siti Hawa dan ditempatkan terus di dalam syurga. Allah pun berfirman kepada mereka, wahai Adam, kau duduklah dalam surga. Tenang-tenang, berbahagialah kamu dalam surga, makanlah apa yang ada dalam surga, gunakanlah apa kesukaan yang kau nak. Cuma satu larangan yang saya tak mau kau lakukan, yaitu jangan kamu menghampiri pohon. Pohon apa? Tuan-tuan mesti tahu. Tuan-tuan, saya rasa dah tahu, yaitu pohon huldi. Pohon huldi. Kalau mengikut dia punya sejarahnya, pohon huldi dilarang. Bukan nak memetik buahnya, bahkan menghampiri pun dilarang. Macam ayat Quran melarang orang berzina. Larangan dalam Al-Quran, wala taqrabuz zina. Jangan kamu menghampiri zina, kerana zina itu adalah suatu perbuatan yang jahat dan merosakkan. Allah Ta'ala melarang
jangan menghampiri, apatah lagi kalau melakukan. Begitulah. Jadi Allah Ta'ala melarang Nabi Adam itu jangan menghampiri pohon poldi. Apalah lagi makan, maknanya menghampiri tak boleh, makan lagi tak boleh. Itu saja yang disyaratkan oleh Allah Ta'ala Nabi Adam dan Siti Hawa duduk dalam surga. Maknanya kalau mula-mula manusia dijadikan itu duduk di dalam surga, kita ini adalah keturunan ahli surga. Kita ini keturunan ahli surga. Tapi kita orang lumah surga ada dia punya jalan-jalan yang dibenarkan, bukan main sembarang-sembarang. Untuk pergi ke surga itu tidak sembarangan. Maka ada cara-caranya. Rasulullah SAW mengajarkan kita, kalau nak ke surga buat yang ini. Kalau engkau tak buat yang itu dan kau buat yang lain, maka masuklah dalam neraka. Kerana Allah telah sediakan dua tempat yang berbeza. Satu azab, satu bahagia dan satu azab. Jadi Nabi Adam pun duduklah dalam surga dengan Siti Hawa. Tetapi Allah Ta'ala nak uji, Allah Ta'ala bagi ujian kepada Nabi Adam, maka dihasut oleh iblis dan iblis dapat menggodanya, maka Nabi Adam pun makan buah huldi. Bila makan buah huldi, maka maknanya Nabi Adam telah melakukan satu kesalahan. Jadi Allah Ta'ala pun murka. Bila Allah Ta'ala murka kerana Nabi Adam melakukan kesalahan, melanggar larangan Allah, Allah Ta'ala pun keluarkan Nabi Adam, dikeluarkan Nabi Adam dari surga dan duduklah di bumi. Dan orang pertama yang menjadi khalifah bumi ialah Nabi Adam. Apabila Nabi Adam dan Siti Hawa keluar daripada dicampakkan ke bumi, pada ketika itulah Nabi Adam perasan, sadar, aku rupanya telah melakukan kesilapan, aku melakukan kesalahan kepada Allah Ta'ala. Maka pada ketika itulah Nabi Adam beristighfar, mohon ampun kepada Allah SWT, bertaubat dengan beristighfar. Apa istighfarnya? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Selalu dibaca oleh imam-imam. Pak Imam pun selalu baca kalau dibaca doa tu, itulah tasbih istighfar Nabi Adam. Sebab itulah pada bulan Muharram ini kita dianjurkan supaya kita perbanyakkan istighfar. Beristighfar. Perbanyakkan beristighfar pada bulan ini. Dan bulan-bulan berikutnya lah, jangan bulan ini saja. Besok sampai bulan Safar tak payah pula. Aku dah buat banyak dekat bulan Muharram, bulan Safar orang payah. Ya tak boleh. Ya diteruskan. Diteruskan saja. Maka Allah Ta'ala telah menerima taubat Nabi Adam tersebut. Nabi Adam diterima taubatnya oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada 10 Muharram. Pada 10 Muharram. Kat sini. Sebab itulah kita dalam 10 Muharram itu ada dia punya tata caranya untuk kita melaksanakan amal-amalan yang baik. Bermula daripada hari pertama, hari pertama Muharram, sunatkan kita berpuasa. Lepas tu pada 10 Muharram kita disunatkan
berpuasa. Kalau yang berpuasa pagi tadi, maka tahniahlah. 10 Muharram. Dan apatah lagi kalau berpuasa pada hari semalam. Bermula dari semalam yang disebut sebagai Tasu'a. Itu daripada perkataan tis'atun, 9. Jadi Tasu'a, hari yang ke-9 berpuasa. Hari yang ke-10. Apa maksudnya? Begini tuan-tuan. Ketika Rasulullah SAW berpindah daripada kota Mekah ke Madinah, apabila sampai saja di Madinah, maka Rasulullah SAW dan sahabatnya melihat orang-orang Madinah ni yang terdiri daripada orang Yahudi, Bani Israel, umat Nabi Musa. Dia berpuasa, kawan-kawan. Dia berpuasa. Tengah berpuasa. Jadi Nabi Muhammad bertanya, apa yang kamu lakukan? Kenapa kamu berpuasa? Jawab mereka, kami berpuasa setiap tahun, setiap datangnya 10 Muharram ataupun hari Asyura. Kami berpuasa. Kenapa? Sebab kami mengingati kejayaan Nabi Musa terlepas daripada dibunuh oleh Fir'aun. Maka dengan itu kami setiap tahun asal tiba saja 10 Muharram ataupun hari Asyura, maka kami semua berpuasa. Jadi Nabi Muhammad pun berkata, sebenarnya aku ni lebih utama daripada Musa. Aku lebih hampir dengan Allah Ta'ala. Aku lebih utama. Kalau gitu, sekiranya aku dipanjangkan usia, tahun depan aku nak puasa pada 10 Muharram. Sedangkan umat Nabi Musa berpuasa, ini Nabi Muhammad dia memulakan berpuasa. Pada tahun depan sekiranya dilanjutkan usia. Sahabat pun berkatalah dengan Rasulullah SAW, ya Rasulullah, kalau kita berpuasa pada 10 Muharram sahaja, maka puasa kita macam puasa orang Yahudi. Sebab orang Yahudi puasa 10 Muharram saja. Kata Rasulullah, kalau gitu kita puasa pada 9 dan 10. 9 dan 10. Untuk apa? Untuk membezakan antara puasa umat Nabi Muhammad dengan puasa umat Nabi Musa. Puasa umat Nabi Muhammad dengan puasa orang Yahudi. Untuk membezakan tu, kita dianjurkan berpuasa 9 dan 10. Apa kelebihannya? Puasa itu kelebihannya, siapa-siapa yang berpuasa pada hari Asyura, Allah Ta'ala akan ampunkan dosanya setahun yang lalu. Jadi beruntunglah bagi mereka-mereka yang berpuasa. Kalau tak sempat nak berpuasa ataupun tak mampu untuk berpuasa pun tak apa. Ada lagi perkara-perkara yang boleh diamalkan. Ialah puasa. Maklum puasa. Puasa ni tak makan, tak minum, kan? Satu hari orang tak makan dan tak minum. Walaupun memang tak payah gunakan modal, tapi melawan nafsu. Kita berjuang melawan nafsu. Itu yang kadang-kadang kita tak tahan. Itulah perjuangan jihad kita. Kita berjihad juga. Kalau dulu Rasulullah SAW berjihad menentang orang kafir. Sekarang kita berjihad
menentang, melawan nafsu. Sebagaimana Rasulullah SAW bersabda ketika perang Badar. Ketika perang Badar, perang yang besar, bila selesai saja peperangan Badar, maka Rasulullah SAW pun berkata kepada para sahabat, kita telah selesai dalam satu peperangan yang besar. Selepas ini kita akan ada lagi berperang, satu lagi peperangan yang lebih besar daripada itu. Peperangan apa ya Rasulullah? Yaitu peperangan melawan nafsu. Nafsu kita memang kadang-kadang nak orang pikir-pikir nafsu ngalah ke akal, ya kita tergelincir. Nek akal kita iso menang saka nafsu, alhamdulillah. Sebab itu Hasan Al-Basri dia berkata kepada muridnya, dia bertanya kepada muridnya, wahai muridku, apakah benda yang paling besar? Apa perkara yang paling besar atau benda paling besar? Kata Hasan Al-Basri kepada muridnya. Muridnya cakap apa? Benda yang besar itu ialah bumi, langit, eneng, ngomong macam-macam lah. Kata Hasan Al-Basri, itu tak besar. Benda yang besar itu ialah nafsu. Nafsu, kita nafsu kehendak kita memang gede. Hatinya kita gede. Wong wis tuwek-tuwek meneh yang koyo gitu lagi. Macam-macam dia punya kehendak. Nafsu. Jadi kita kena melawan nafsu. Arep melawan nafsu kadang-kadang nafsu nih memang kadang-kadang kalah karo nafsu. Baik. Mana-mana kita wis tuwek-tuwek. Maknanya kita daripada 1 tahun ke 1 tahun kita berjumpa dengan bulan Muharram, maknanya kita bertambah umurnya, daripada 40 tahun pergi 41, 41 pergi 42, 50 pergi 50, naik atas. Jadi maknanya kita makin suwi makin tuwek. Makin suwi makin tuwek. Bila wis tuwek kuwi kita kena sadarlah bahawa kita ni tua. Baik, yang kedua. Jadi apa ni? Taubatnya Nabi Adam itu diterima oleh Allah Ta'ala pada hari yang ke 10, yaitu 10 Muharram atau sebuah hari disebut Asyura. Nak kita lagi terkenali nak surah lagi bubur surah. Bubur surah ni bermula ceritanya daripada Nabi Nuh. Mengikut dia punya sejarahnya lah, Nabi Nuh. Piye ceritanya? Nabi Nuh ni umurnya antara nabi yang paling panjang. Umurnya paling panjang 950 tahun. Umur Nabi Nuh ni 950 tahun. Nek kita ki 905 umure sampai 800 tahun, 700 tahun piye? Tapi kalau memang dah kehendak Allah Ta'ala, ia sehat wae. 950 tahun. Tetapi tuan-tuan, 800 tahun Nabi Nuh berdakwah kepada umatnya, yang mengikut dan beriman itu cuma 80 orang. 800 tahun dia berdakwah kepada umatnya, sing melu sing percaya kepada Nabi Nuh gur 80 wong. Artinya 100 tahun wong 10 entuke. Nek ngono kuwi pun iji bersabar. Nabi Nuh sabar, tetap sabar dalam mengembangkan agama Allah. Nek ngono nak kita iki selalu
Pak Imam ki selalu ngomongi anak buah, yuk sembahyang jamaah, yuk sembahyang jamaah. Nek sekampung eneng wong 200 sing teko kok wong 20, ya sing sabar. Wong Nabi Nuh kuwi 800 tahun gure entuk 80. Nak kita iki dina-dina nek wong eneng wong 200 entuk 20 ya wis hebat. Ya ora? Hebat dah, kan? Jadi kita itu maknanya tauladan tuh. Nabi Nuh tuh jadikan tauladan. Dia berdakwah, berdakwah bersungguh-sungguh dengan umatnya. Tapi yang mengikut hanya beberapa saja, segelintir saja. Bahkan anak dia pun tak beriman kepada Allah. Anak Nabi Nuh. Jadi satu hari Nabi Nuh bukan dia putus asa, tapi dia mengadu dengan Allah Ta'ala. Ya Tuhanku, bukan aku ini putus asa, tapi aku nak mengadulah. Sekian lama aku berdakwah kepada umatku, sekian lama aku menerangkan agama untuk supaya umatku ini beriman kepadamu, tetapi tak diendahkan. Hanya beberapa orang saja yang ikut cakap aku. Tolonglah aku ya Allah. Apa Allah Ta'ala suruh Nabi Nuh? Allah Ta'ala telah memerintahkan Nabi Nuh, sekarang ginilah Nuh, kamu buat kapal, buat perahu. Buat perahu. Ditanya lagi dengan Allah, nak buat perahu dengan apa ya Allah? Ya dengan kayu. Kayunya mana ya Allah? Tanam. Disuruh buat perahu, nak cari kayu, kayunya suruh tanam dulu. Nak kita nandur kayu iki dina urung sampai kayune 100 tahun wis mati wonge. Tapi oleh kerana Nabi Nuh ini umurnya, usianya panjang, daripada tanam sampai kayunya besar, sempat lagi boleh buat perahu, dah diboleh tebang dan buat perahu, buat kapal besar. Cuma buatnya kapal itu di tempat yang terang benderang, yang padang pasir, di atas daratan. Orang kampung semua pelik. Ora kae Nuh kok gawe kapal kok nang tengah padang pasir. Banyu ora eneng, udan dek eneng, alih-alih nggih perahu. Bener ora bener kae? Ini orang yang sakit hati dengan Nabi Nuh lah, yang memang dia itu tak setuju, yang selalu beta bengkeng dengan Nabi Nuh. Dialah yang jadi batu api dengan orang-orang kampung. Wis ngene saiki. Kapal Nuh kae wis dadi. Ayo kita rame-rame teko maring kapal ndek isingi wae. Berak kan. Semua orang kampung berak kat situ. Kapal Nabi Nuh itu penuh dengan najis. Penuh najis. Orang kampung semua berak kat situ, jadi dibuat jamban. Ngono. Sampai wong sing tempang-tempang, sing meyek-meyek pun melu arep ngising juga. Tapi oleh kerana dia meyek-meyek tempang, compang-camping raine, bila ngeranggeh perahu, wis lepas ngising, tiba nang jero tai, tiba nang jero najis, jatuh ke atas najis itu, dah berenang dalam najis lah. Ketepel munggah. Bila munggah medun,
awake kok terus dadi api. Api awake. Raine sing sopak-sopak dadi garang. Sikile tempang jadi bagus cantik jalannya. Sampai balik kampung, bila diibal maring kampung, wong kampung pun pelik. Orang kampung heran, kenapa engkau boleh cantik, boleh handsome? Kalau dulu engkau punya muka ni banyak kudis, banyak apa, sekarang dia tak ada. Dia pun cerita lah. Kau tahu tak? Yang aku ni sebenarnya nak ikut engkau orang juga. Kau orang semua berak kat sana, aku pun berak kat sana juga. Tetapi bila aku nak capai bergayut, pemegang dia tak ada, aku jatuh dalam tu najis. Tapi bila bangun, badan aku dah macam ni, macam yang kau lihat sekarang. Wong kampung pun rupane sing kita buang hari ngene kapal Nuh ke ubat dia. Dia kata ubat. Maka dia pun pukul canang satu kampung. Weh, yuk jika ubat nanti nang kono kayak kapal Nuh cukup. Wah, dicikuilah aku balik. Gawe ubat. Ambil sampai resik. Bersih, kapalnya tu bersih. Daripada penuh tu najis, bersih. Dah bersih baliklah. Maka Allah Ta'ala pun, Tuhan pun, Allah Ta'ala, dia memerintahkan Nabi Nuh, wahai Nuh, kau naik kapal dan ajaklah pengikut-pengikut kamu yang percaya dengan kamu, serta binatang-binatang semua sekali, binatang-binatang peliharaan, naikkan atas kapal. Tak lama hujan pun lebat. Hujan turun. Bila dah naik semua dalam kapal, hujan pun turun. Turun dengan lebatnya. Sehinggalah sedikit demi sedikit air naik dan mengapungkan kapal Nuh. Maka bila dah terapung, air mula tinggi, apa yang Nabi Nuh ingat? Yaitu dia ingat kepada anaknya dan istrinya. Dia ingat anaknya, panggil anaknya, tetapi anaknya tetap menolak dan tetap tidak mau ikut. Akhirnya tenggelam dalam airlah anaknya dan istrinya. Begitulah. Itu tauladan kesabaran Nabi Nuh ketika dia menyampaikan dakwah. Maka Nabi Nuh pun Allah Taala Nabi Nuh berlayarlah dengan pengikut-pengikutnya dan kapal yang dibina tadi itu, sehinggalah banjir besar lerap, hilang, keadaannya dah aman semula jadi, dah tak ada banjir. Maka selamatlah Nabi Nuh daripada banjir besar, dan ianya berlaku pada berapa hari bulan? Pada bulan 10 Muharram. Nabi Adam taubatnya diterima 10 Muharram. Nabi Nuh 10 Muharram. Itu semuanya 10 Muharram. Dan 10 Muharram itulah disebut sebagai hari Asyura. Dan kalau kita sekarang ini terkenalnya dengan bubur Asyura, bubur suro, ataupun disebut bubur, kalau orang Melayu bubur lambu, kita ke orang Jawa bubur suro, sebab diambil sempena bulan suro. Bila berlakunya, terjadinya ataupun bermulanya bubur Asyura itu ketika pelayaran Nabi Nuh dengan pengikut-pengikutnya. Ketika itu makanan sudah tidak ada, tinggal sedikit-sedikit. Apa yang sedikit-sedikit itulah Nabi Nuh dia perintahkan masak
campur-campur. Nah, sebab itulah bubur Asyura itu dia dicampur-campur. Ada lombak, ada apa ni, kacang dal, kacang pis, kacang kuda dan macam-macam lah. Ditambah dengan daging lah, ayam lah. Tu adalah apa ni, sejarahnya daripada pelayaran Nabi Nuh lah tu. Ikut dia punya ceritanya begitu. Kita tengok dia ikut dia punya sejarahnya saja. Berlakunya pada bulan Muharram dan 10 Muharram. Banyak berlaku begitu. Hampir keseluruhan Nabi. Cuma tak dapat diceritakan banyak-banyak lah. Ada sebahagian, kalau kita sempat nanti kita masukkan. Dah ada azan ni. Okey, azan dulu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, sekarang tuan-tuan ini adalah antara orang-orang yang terpilih, dicatat oleh Allah SWT, yang dapat menetapkan punggungnya di dalam masjid ini, di dalam majlis ilmu. Jadi kita secara ringkasnya lah nak ceritakan satu-satunya Nabi berlakunya macam tadi memang tak sempat. Kita ambil sebahagian-sebahagiannya. 20 perkara yang penting, yang berlaku dalam bulan Muharram. Pertamanya ialah tadi kita dah cerita Nabi Adam bertaubat kepada Allah dan diterima taubatnya. Yang kedua, Nabi Idris diangkat oleh Allah ke langit pada 10 Muharram. Ini yang berlaku 10 Muharram saja. Mengikut dia punya apa yang dalam hadis lah. Yang ketiga, Nabi Nuh diselamatkan oleh Allah keluar dari perahunya sesudah bumi ditegelami air. Yang keempat, Nabi Ibrahim diselamatkan Allah dari pembakaran Raja Namrud. Nabi Ibrahim dulu dibakar oleh Raja Namrud, tetapi api tidak membakar. Api tidak membakar. Itu kalau dalam kitab, dalam tauhid, dalam bab akidah, kita tak boleh cakap terus bahawa api itu membakar. Ada kalanya api tidak membakar. Bila masa? Ketika Nabi Ibrahim dicampakkan ke dalam api oleh Raja Namrud. Nabi Ibrahim tidak hangus, bajunya pun tak terbakar, bulu roma pun tak terbakar, bahkan yang terbakar hanya tali ikatan saja. Diselamatkan oleh Allah SWT pada 10 Muharram. Yang kelima, Allah menurunkan kitab Taurat kepada Nabi Musa pada 10 Muharram. Nabi Musa itu adalah nabi yang menerima kitab Taurat. Dan kitab Taurat itu adalah salah satu daripada kitab Allah. Walaupun kita tak pernah nampak, walaupun kita tak pernah tahu, tapi kita wajib percaya bahawa kitab-kitab Allah itu. Sebab itu dalam rukun iman, ada 6 perkara. Pertama, percaya kepada Allah, percaya kepada malaikat, percaya kepada Rasul, percaya kepada kitabnya. Walaupun kita tak pernah jumpa kitab tu. Taurat, Zabur, Injil dan Quran. Kitab kita Nabi Muhammad ialah Al-Quran. Kitab Al-Quran yang pada Nabi Muhammad dan untuk umat-umatnya. Daripada turunnya Al-Quran sehinggalah hari kiamat besok, Quran tidak akan hilang dan tidak berubah. Itulah mukjizat yang masih kekal. Mukjizat Nabi Muhammad SAW yang masih kekal ialah Al-Quran. Berbeza dengan nabi-nabi yang lain. Nabi yang lain
Ada mukjizat. Ada mukjizat. Nabi Musa contohnya. Mukjizatnya apa dia? Tongkat. Tongkat Nabi Musa kalau dicampak aja jadi ular. Allah Ta'ala perintah suruh campak sebab nak berlawan dengan ahli sihir. Ahli sihir keluarkan tali itu jadi ular. Allah Ta'ala perintahkan Nabi Musa, campakkan tongkat kamu jadi ular yang lebih besar. Ular-ular ahli sihir dimakan semua. Seterusnya tongkatnya disuruh pukulkan lautan merah jadi lebuh raya. Lebuh raya. Tetapi apabila nabinya mati, nabinya wafat, mukjizatnya pun habis, tak ada. Berbeza dengan Nabi Muhammad. Mukjizatnya nabinya wafat, tapi mukjizatnya ada sehingga sekarang dan sehingga hari kiamat. Sebab itu kemuliaan Al-Quran di sisi Allah Ta'ala sangat tinggi. Sehingga dapat jaminan antara orang-orang yang diridui oleh surga ialah orang, salah satu daripadanya talil Quran, orang yang pandai baca Quran dan mengamalkan bacaannya. Gitu. Baik. Yang kelima, yang keenam, Nabi Yusuf dibebaskan dari penjara pun pada 10 Muharram. Nabi Yusuf dibebaskan dari penjara 10 Muharram. Penglihatan bukan. Nabi Ayub dipulihkan dari penyakit kulit. Nabi Ayub dipulihkan daripada penyakit kulit. Penyakit kulitnya Nabi Ayub lagi dahsyat. Sehingga makan oleh ulat-ulat tu. Kulit-kulitnya pun habis, dagingnya habis hingga tinggal tulang aja. Tapi kesabaran Nabi Ayub tu, Allah Ta'ala uji dan diselamatkan ketika 10 Muharram. Seterusnya Nabi Yunus selamat dari perut ikan Nun. Ini saya dah cerita pun dulu. Nabi Yunus selamat daripada ikan Nun. Ditelan oleh ikan Nun, dan adalah sebabnya kan dulu saya dah cerita dah. Tapi tak sempat nak cerita ni. Kalau sempat akan datang boleh cerita. Nabi Yunus dia beristighfar, dan kita ambillah dia punya istighfarnya. Istighfar Nabi Allah Yunus iaitu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kalau Nabi Adam, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabi Yunus dia istighfarnya ialah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Seterusnya Nabi Musa selamat dari tentera Fir'aun yang saya dah cakap tadi. Kesalahan Nabi Daud diampuni Allah pada 10 Muharram juga. Nabi Sulaiman dikurniakan kerajaan yang besar. Antara nabi yang paling kaya, Nabi Sulaiman. Dikurniakan kerajaan yang besar, Nabi Sulaiman. Dan dia boleh bercakap dengan binatang-binatang, semut dan sebagainya, Nabi Sulaiman. Hari pertama Allah menciptakan, menurunkan rahmat. Pada 10 Muharram juga Allah menjadikan aras. Aras. Kita tak tahu tempatnya di mana, tapi aras tu ada. Hari pertama Allah menurunkan hujan pun 10 Muharram. Hari pertama Allah menurunkan hujan pun 10 Muharram. Allah menjadikan Lauh Mahfuz pada 10 Muharram. Allah menciptakan alam pun 10 Muharram. Allah menjadikan malaikat Jibril pun 10 Muharram. Nabi Isa diangkat ke langit pun 10 Muharram. Jadi itu adalah peristiwa-peristiwa yang sepatutnya kita ketahui. Walaupun ianya hanya perkhabaran, tapi kita kena percaya.
bahwa itu adalah perkara-perkara yang telah berlaku, yang Allah Ta'ala jadikan hari yang ke-10 sebagai satu hari keistimewaan bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi untuk bulan Muharram ini, marilah kita sama-sama sama-sama kita menghidupkan malam-malam hari-hari tersebut dengan perbanyakkan istighfar. Itu je peringatan untuk kita, yaitu perbanyakkan istighfar. Astaghfirullahalazim. Jangan kurang daripada 100 kali satu hari satu malam. Jadi kalau 100 kali satu hari satu malam, maknanya panjang masa daripada jatuh matahari masuk waktu maghrib sampailah ke sebelum jatuh matahari, itu satu hari satu malam. 100 kali apa tak sempatlah ya. Kalau melaku balik gini kok kesempat wong gur astaghfirullahalazim, itu yang paling ringan. Nek kok arep apik meneh astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Nek kok arep apik meneh astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Insyaallah Allah Ta'ala akan memberi keampunan, kemurahan apa saja kepada umatnya. Jadi kita semua ambillah iktibar daripada perkara-perkara yang berlaku, yang telah dilalui oleh nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad SAW. Dan Nabi Muhammad itu yang meneruskan amal-amal kebaikan pada bulan Muharram tersebut, yang diturunkan kepada umat-umatnya, yaitu kita semualah. Kita semua sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita sentiasa mendapat perlindungan, keberkatan dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi setakat itu sajalah dulu untuk malam ini. Jadi insya-Allah kita berjumpa lagi di masa yang sama di lain bulan. Jadi sebelum itu marilah kita sama-sama baca tasbih kifarah dan surah Al-As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.